Hey. Hi. Today is like the best day of my life here so far. Sarah mana? Kerja lah. Awak seorang je? Tadi seorang, sekarang berdua. Amy. Dah makan? Dah. Baru nak ajak makan tengah hari. Boleh ubat rindu. Apa dia? Oh, I tanya kelas bahasa tu kat mana? Depan tu. Okay. Mari. Okay. Ya. Kau adalah separuh diriku. Kau membuat hidupku sempurna. Takkan ku berhenti dari memikirkan tentang kita. Kerana separuh diriku kamu, separuh diriku kamu. Besar ni sekolah ni. Ya. Hola, Yolanda. Hola, José, ¿qué tal? Muy bien. Mira, ella es Amy. Amy, she's your profesora Yolanda. Hola. Amy, Encantada. ni sekolah ke universiti? Kenapa ada profesor? Profesora is a female teacher. Dalam bahasa Español. Bueno, Amy, ¿te acompaño a clase? Sí, y mira, yo me tengo que ir. Así que, nada, que vaya muy bien con Amy. Enjoy the class, okay? You tak temankan I? Saya dah arif dengan bahasa Spanyol. Adiós. Hasta luego. Pendek ni adik kita. ¿Vamos, Amy? Te acompaño, vamos. My article about the aging community in Orhiba. Oh, that's fast. You could just emailed it. I like physical copy. I'm old school like that. You are killing trees. Well, you're using my articles to wipe off spilled coffee off tables, so it's fine. How are you settling down so far? Al principio para mí fue terriblemente difícil, pero he aprendido a afrontar los desafíos. Sobre todo después de llorar al grima viva en San Miguel Alto. Oh, an optimist. Just what the world needs. Select a topic for your next article, yeah? I can do that already? Yes. You know, I believe that a writer has to take ownership of their writing for it to breathe soul. You know, right now I'm really curious and passionate about this topic. Tell me later. First, help me to pick up some stuff again, please. And the kibbles you got Dorothy, she prefers tuna, not chicken. Noted, Marcos. Thank you. Dejé la universidad de Reed después de los 6 primeros meses. Pero seguí vagando por allí otros 18 meses más o menos, antes de dejarlo del todo. Entonces, ¿por qué lo dejé? De forma descuidada, elegí una universidad que era casi tan cara como Stanford. Yo sí, ¿qué has hecho este fin de semana? Yo he ido a Málaga. Has ido a Málaga, muy bien. ¿Yamato? ¡Qué pena! ¿Yuki? Buenos días. Buenos días. ¿Marcos? Sí, claro. Saluda a Marco de mi parte, sé cara dura de Marco. Y dile que la próxima vez venga él, o si no le arruinaré esa chaqueta blanca que tiene. Así. Lo haré. Muchas gracias. Adiós.
kat kasut. Imi sesat. Tadi Imi jalan kat lorong-lorong tu semua. Imi tak tahu jalan kan. Lepas tu ada anjing. Imi kan takut anjing. Imi lari lah. Imi lari. Tapi anjing tu tak kejar pun. Habis tu? Habis tu, entahlah. Sejak Imi datang sini, semuanya tak kena. Tempat ni tak buat Imi happy langsung tau. Imi tak suka. Kita selalu benci benda yang kita tak faham. Imi kan dah ambil kelas bahasa tempatan. Lepas ni Imi mesti okey lah. Kelas Spanish tu membosankan tahu tak? Satu benda yang cikgu bawa pun Imi tak faham. Imi rasa macam diri Imi ni bodoh. Tapi Imi tak bodoh kan? Tak, Imi tak bodoh lah. Siapa cakap Imi bodoh? Kita pergi kelas ni untuk tambah ilmu, untuk jadi lebih bijak. Imi kena belajar untuk jadi... Jadi apa? Jadi diri Imi sendirilah kan? ¡Vaya! ¡Por fin! Tío, ¿cómo estás? ¿Eh? ¡Vaya, por fin! El hijo pródigo vuelve a casa. Bueno, aunque solo sea por un momento. Siempre es mejor que nada. Sabes que he estado muy ocupado. Ay, todos lo estamos. ¿Dónde está? Arriba. Voy. Vete a verla. Mana Imi yang teruja untuk terus kat e-Kota Spain sampai sanggup download macam-macam app dekat phone tu? Imi kena belajar untuk keluar daripada ruang selesa. Inilah masanya untuk Imi kejar cita-cita Imi tu. Tapi kan, Apa impian Imi? banyaklah. Macam-macam. Imi kena pilih satu dan fokus pada satu. Tapi kan, tempat ni tak kasi Imi inspiration langsung. Tak macam apa yang Imi harapkan. Disappointments are mostly product of expectation. Tapi kan memang kita disuruh untuk harapkan. Ya, memang kita disuruh untuk bermimpi dan berikhtiar. Kalau berharap je tak cukup. Imi tahu tak? Apa yang Sarah nampak dekat Granada ni? Sarah nampak keharmonian, keindahan dan kasih sayang. Imi tak nampak pun semua tu. Yelah sebab Imi tengok dengan hanya mata dasar. Kenapa ni melirik sampai topik falsafah? Imi kena belajar tau untuk lihat benda dengan akal dan mata hati. Mungkin Imi akan lebih menghargai. Aquí. ¡Fuera! Mamá, he venido a verte. ¡Fuera! He dicho que te largues. Mamá, he ¡Fuera! venido a verte. ¡Fuera! A ver, por favor, ¡Fuera! de verdad. ¡Que no quiero verte! Mamá, ¡Que te por favor, largues! pero escúchame. ¡Lárgate, que no! ¿Ya te vas? ¿Tan pronto? Tío, tendría que haberle hecho caso y nunca regresar. Kau adalah separuh diriku. Kau adalah separuh diriku. Nunca antes había visto ese brillo en sus ojos. Pero Natasha es amable con todo el mundo. Una mujer tan maravillosa y sin embargo no tiene con quién compartir su felicidad. ¿Acaso le pasó algo? ¿Alguna vez te ha contado algo sobre su pasado? ¿Alguna vez ha dicho por qué prefiere dar afecto sin recibir nada a cambio? Está tan acostumbrada a la soledad que ya no sabe estar acompañada. ¿Es que esconde algo? Jose, I got your message. But first, I need your help. Kita nak pergi mana ni? Sarah?
Maaf, saya lambat. Tak. Saya yang awal. Sit, please. Maaf, saya tak berminat. Saya perlukan lebih masa untuk berfikir. Ya. Terima kasih. Bye. ¿Quién era? Una reportera. ¿Sara? No, es de una revista de Singapur. La gente necesita saber tu historia. No sé. No sé, María. No quiero que nadie se acuerde de mí. Sobre todo en Singapur. Ya han pasado 27 años. Sarah nak Amy buat apa? Alah, Amy ikut je lah Hussein. Boleh jalan-jalan, belajar bahasa dengan budaya tempatan. Kesian Amy, dia selalu sorang-sorang. Saya selalu sibuk kerja. Gracias por hacer esto, por mí. Sara, no me tienes por qué dar las gracias. A mí también me va a ir bien tener una ayuda, ¿eh? Apa korang berbual ni? English please or maybe Malay? Ya? Awak boleh tolong saya? Tapi saya tak mampu bayar awak. I tak minta bayaran pun. I dapat belajar bahasa dengan you, I dah cukup bangga. Amy. Dapat luangkan masa, dapat tengok keindahannya Granada. Baru sekarang Amy boleh tengok keindahan Granada. Jose kalau dah ada, semua dia jadi indah. Excuse me. I'm now the one who's feeling left out. Oh, no. I will never leave you out. How do you say that in Spanish? Nunca voy a dejar que te sientas sola. Sounds so beautiful. Yeah. Sekarang ni Amy dapat rasakan apa yang saya rasa dengan Khairul. Ini kan namanya cinta? Sara, por ti lo que sea. Okeylah, sekarang korang boleh rancang untuk itinerary besok. Jumpa lagi. Sarah nak pergi mana? Ada hal. Oh, okay. Bye. Bye. Hello. Hai Khairul. You buat apa? Tidur. Kat sini pukul 3.45 pagi sayang. Maaf, I ganggu. Tak apalah. I suka kena kacau. Kita dah lama kan tak berbual macam ini. Appointment untuk pilih flat kita lusa tau. Jangan lupa. Mestilah ingat. Tanggungjawab I. Ni, nanti I pergi dengan Mama Yu tau. Sebab dia nak temankan. Nanti kita kat sana, I video call you, okey? Okey. Tak sabar nak kongsi seluruh kehidupan I dengan you. Okey. You okey je. You betul okey ke ni? Okey. Selamat malam Khairul. Bye. Bye. Okay. Sarah. Kejap Kejap. Okay. Rindunya. Sarah datang sini sebab
nak minta hair clip balik. Nah. Dan Sarah pun rindukan Tiasha. So now we can practice what we're going to say to the group, okay? So we're going to stop in front of them and I'm going to say, hey, hola, soy José y esta tarde voy a ser vuestro guía junto... I will say yo soy Amy. Yeah. Okay. And then you can also say that you are very happy to be here. You remember that in Spanish? Estoy muy contenta de estar aquí. Yeah, good. Very good. And then I'm just going to say, okay, so ahora nos podéis seguir y vamos a empezar el tour y espero que os guste. And if you have any question, you can just like ask us whatever you want, okay? And if you are ready, si estáis listos, podemos empezar el tour. And that's how it's going to end, and then we're going to start the tour. Okay. Ready? Ready. Excited? Yes. Okay, let's go. Let's go. Wanita-wanita ni semua, Sarah, datang dari jauh, merantau untuk mencari kehidupan yang jauh lebih baik. Bukan senang tahu untuk mereka ni semua sampai di sini. Dan bagi Tiasha, kisah perjalanan hidup mereka ni mengingatkan Tiasha pada kisah The Lost Umrah. The Lost Umrah? Ya. Ni first time saya dengar orang lain sebut pasal ni. Kenapa? Yalah, sebab Sarah selalu teruja tahu dengan perjalanan dan kisah di sebalik The Lost Umrah. Tapi tak ramai orang faham sebab perjalanan tu dah ditelan zaman kan? Betul. Tapi kisah para Hujaz kan masa dulu daripada Andalusia mereka nak ke Mekah tu bagi Tiasha sangat mengagumkan ketabahan mereka, kesabaran mereka. Sebab tu bagi Tiasha rasa macam Tiasha nak sangat jejaki laluan Lost Umrah yang dah lost tu. Tak mudah tapi tak mustahil. Yang mencabar itulah yang Sarah suka. Y aquí el café con leche. Oh, Yeah, gracias. it's hot, so just be careful. Oh, okay. Yeah? Seronok I ni hari. I mean, you should do this full time. You're so good with people, Amy. Terima kasih. Sama-sama. Dah 24 tahun baru jumpa seruan hidup. Nasib baik jumpa. Nasib baik jumpa you. Sarah okay? Yeah, she's fine. Dia dekat Apu Haras melawat Tiasha. Okay. Yeah. Yeah, I'm sure Tiasha would be very happy to see her. And Sarah is such a hard worker. She's so nice. She's perfect. Sekejap eh. Yeah. Ha, Khairul. Asal? Aku nak tanya pasal Sarah. Dia okey ke? Okey je lah, kenapa tak okey? Taklah, dia call aku tadi pagi. Suara dia macam pelik lah. Khairul, orang tu tengah sibuk kerja. Kau faham je lah, kata dah tunang. Kalau bukan pasal aku risaukan tunang aku, kau ingat aku ingin ke nak call kau? Dan memang kau yang jaga dia kat sana. Tapi kan lepas beberapa hari yang aku hilangkan diri, dia tiba-tiba call aku lah. Pelik tak? Pelik kan? So, kira menjadi lah taktik aku. Kau rasa aku patut teruskan tak jual mahal aku ni? Jadi mungkin dia rasa macam rindu lebih sikit kat aku. Penting ke pendapat aku? Come on lah, Amy. Sampai bila kau nak bertekak dengan aku? Kita akan jadi family tau tak lama lagi. Mungkin aku patut jual mahal ke macam mana? Entahlah Khairul, kau buat je lah apa kau nak buat. Kau dah besar. Mi, aku sayangkan Sarah. Ya ke? Kau adalah separuh diriku. Kau adalah separuh diriku.
Tiasha sampai ke Spain sekitar tahun 2000. Sebelum tu Tiasha berada di sekitar Asia. Dan Tiasha berada di sini untuk 3 bulan. Sarah tahu tak? Ramai pelarian yang mengharapkan kehidupan yang jauh lebih baik bila diorang bertemu dengan tempat yang selamat. Bukan mudah untuk rasa dekat dengan sejarah yang tak ada kena-mena dengan akar budaya kita. Betul. Kita semua manusia. Walaupun kita berbeza tradisi, bangsa, warna kulit, tapi fitrah kita tetap sama. Menyayangi dan juga membantu sama insan. Itu pegangan Tiasha. Boleh tak kalau saya nak tanya, kenapa Tiasha tinggalkan Singapura dulu? Dah lupa. Dah lupa. Tak adalah gurau je. Sebenarnya tak ada apa-apa. Cuma Tiasha nak capai matlamat Tiasha untuk jadi orang yang berguna untuk dunia. Tiasha ada rakam pena? Hah? Sarah, zaman sekarang masih ada orang ke? Ada rakan pena? Ada. Awak ada. Tiasha tak ada. Kenapa? Tak, sebab saya tengok tempat-tempat yang Tiasha pernah pergi ni semua sama macam dengan tak sabar betul wartawan daripada Singapura ni. Wartawan? Dia nak menemu ramah Tiasha, tapi Tiasha tak nak. Kenapa tak nak? Sebab Tiasha rasa macam, yalah, kehidupan Tiasha tak menarik. Saya rasa orang ramai patut tahu apa yang Tiasha tunjukkan pada Sarah. Tapi bagi Tiasha, apa yang Tiasha buat bukan untuk ditayang pada orang. Tapi boleh memberikan semangat pada orang lain. Dan untuk dijadikan inspirasi kepada anak-anak muda yang masih mencari seruan hidup. Nikmat dunia datang dalam pelbagai bentuk. Ada yang diberi rezeki teman hidup, kerja yang baik, rumah yang besar, anak pandai. Dan ada pula yang dikurniakan nikmat sepasang tangan yang terus melindung dan memberi. Apa sekalipun nikmat yang dihadiahkan Tuhan pada kita, ia tanda yang kita ada di dalam rahmah dan kasih sayangnya. Pandai betul anak kita menulis, bang. Sedap telinga mendengar, mata yang membaca. Terubatlah rindu yang membara tu kan. Mestilah, bang. Siapa yang tak rindu dengan anak sendiri? Tapi seronok juga kan? Mesra berdua dengan suami. Jom. Apa yang you nak buat untuk wedding hari masa kita nanti? Bang, dah tua-tua ni nak sama juga ke? Dah tua-tua lah kita kena buat. Biar cinta tu mekar mewangi. Patutlah si Sarah tu dah pandai cakap berbunga sekarang. Mestilah. Dia ikut ni. Ayah dia ni.
Tidurlah sini. Tak boleh, besok Sarah kerja. Kerja. Tak apa, kalau macam tu Sarah boleh datang sini bila-bila masa je Sarah nak. Sarah janji. Bacalah. Kejap. Tiasha pernah buat kajian tentang The Lost Umrah tu. Tapi sebab Tiasha sibuk sangat, tak sempat nak habiskan. Mungkin hasil kajian ni boleh membantu Sarah? Nah, ambil ni. Sarah tak tahu apa nak cakap. Terima kasih. Sebab hadir dalam hidup Tiasha. Selamat malam. Selamat malam. Nikmat dan kurniaan yang dihadiahkan pada kita bukan untuk kita simpan jadi pusaka. Kita kongsi dan sebarkan pada yang sudi menerimanya, agar jadi pemangkin pada jiwa lara tanpa semangat, pada hati suram yang hilang arah, dan pada jasad longlai yang hampir berputus asa. Yeah. Thank you so much. Good write-up. Abang? Doktor sayang, dah boleh balik ke? Mari.
Sarapan dah ada kat atas meja. Hey, macam mana Sarah tahu Amy lapar? Macam mana kerja dengan Jose? Mesti best kan dapat berkepit dengan pujaan hati? Best. Amy dah boleh cakap Spanish. Yo tengo hambre, quiero comida. Tapi kan, selain daripada kita belajar Spanish, bawa pelancong-pelancong, si Jose tu ada sibukkan Amy dengan benda lain juga. Apa dia suruh Amy buat? Amy kena soal siasat. Pasal apa? Pasal jiwa. Pasal jiwa? Amy rasa kan, Jose punya hati dah setawan tau. Dia dah mula nak cuba nak tackle Amy lah tu. No. Dia dah mula nak tackle Sarah. Ngarut lah Amy ni. Betul lah. Sarah tahu tak? Amy dah macam information counter tau. Macam dia tanya pasal Sarah Aziz. Alah, dia cuma nak tahu je lah tu. Hello. Masuk dulu lah. Belum siap. Jose nak masuk. Hah? Kenapa tak bagi tahu? Sarah tengah selekit lah. Dia tak bertepuk sebelah tangan lah tu. Sí. Lo que pasa es que hay que repasar los grupos que tenemos la semana que viene. Claro. Sí, habla con Matías, ¿de acuerdo? Oye, te dejo. Chao. Hey, Sarah. Hai, Jose. ¿Ini buku awak? Yeah. Wow, I love this book. Oh, do you know that there is this statue of Washington Irving in the Alhambra? Yes. Y me encantaría verla. Really? Podemos ir ahora. Do you want? Yeah? Ready, boss. Amy, I made a mistake with the schedule, so there are no tourists today. Oh, habis kenapa you datang ya? Kan boleh call je. Yeah. I was gonna call you. Call you. Oh, memang you nak datang, faham? But today we're gonna bring the most special tourist to the Alhambra. Siapa? Yeah. Korang dua je lah, pergi. Mi dah pergi 3 kali, dah bosan. Alah, Amy, ikutlah. Mari lah, Amy. Okey. Sarah siap kejap. Okay. You want to sit? I like your dress. Thank you. Dah lah cancel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Imran kan? Ya. Tunangnya Salma. Taufik lah. Dia dan Salma. Sorry, aku tak ingat. Takkan tak ingat. Ya. Aku tak ingat. Dah lama sangat, mungkin kau lupa. Tunang dengan orang lain, kahwin dengan orang lain. Hebat kau. Apa maksud kau, Kau suami Dr. Jelana, kan? Banyak yang kau tahu pasal aku, Dr. Jelana siapa tak kenal. Sorry.
Aku dah lambat. Yalah. Nanti anak murid kau tunggu lama pula kan? Ni. Kirim salam orang rumah. Wah, dari jauh nampak indah. Dari dekat lagi nampak megah. Coliseum ke Alhambra ke semuanya sama. Stacked up bricks. There's something so soothing about Alhambra. Yeah. And for those who understand history, the Moorish persistence in defending this last stronghold of Islam is a fascinating one. Semua perbualan ni buat Amy bosan lah. Nak lihat patung Washington Irving? Yeah. Ya? Tapi tinggi tahu? Bolehkah? Mestilah boleh. Kalau ada yang peduli, Amy tak boleh. Kenapa pula? Amy kan sihat. Amy malas lah. Amy nak pergi pusing-pusing tengok kedai kat bawah. Kata dia jelak. Jelak tu kat dalam. Yang kat luar-luar ni, Amy belum pusing. Korang pergilah dulu. Betul? Betul. Ya? Okay. Ya. Yeah, we go. Bye. Bye. Sekejap. Amy dah tukar fikiran. Ambil gambar dulu. Sini. Where? Just here. Okay, here. Alright, dekat sikit. Okay. Okay, ready? Okay, smile. Okay, one more. Yeah. Okay. Bye, Amy. We go. Oh yeah. Yeah. Okay. Are we there yet? Are we Almost. there yet? It's beautiful, right? Come on, a little bit more. Yeah. Ini dia Washington Irving. Sampai juga kan? Kena naik atas sampai sini. Well, we'll need to exercise more so you can get more in shape. You are like a little kid getting candy. Bagai sang perindunya akhirnya bertemu dengan kekasihnya. Seperti tulisan awak. Awak baca tulisan saya? Yeah, I follow you on social media. Oh, why not you post like Washington Irving? Me? Yeah. No. Yeah, you should. Just side by side. Okay. Let me check like this. Yeah? Yeah. Okay, I don't want to smile. Okay, now it's your turn. Yeah, you do it. Yeah. No, Yeah, of course. I don't Come post my on, I face did on it. Instagram. I did it. No. Yeah. I really take nice pictures. Okay? My You also have face. to pose. Okay. Yeah? You do it. Perfect. Yeah, look. Yeah, it's great. Look at your face. Check mine. Oh, yeah. No, this one's not good. This one's not good. You actually look like him, but you have to perm your hair. Come on. No. I like this one. Yeah, this one is beautiful. How many patients do we have today? Today we have 10 over patients today. Okay, so this is the report. I want you to file them. Hai, Aunty. Khairul! Excuse me, Maggie. Khairul buat apa kat sini? Saja je jenguk Aunty. Tadi baru jumpa kawan kat daerah sini. Aunty sihat? Alhamdulillah. Khairul okey? Biasalah. Rindu Sarah. Samalah kita. Tadi Aunty nampak Amy dia upload gambar Sarah di Alhambra. Tengok ni. Oh. Sarah
mesti happy dapat pergi istana impian dia. Kita tak perlu bimbang. Sarah okey?